Okey, baik. Kita mulakan kelas kita pada malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين الحمد لله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pertemuan kita malam ni direzekikan lagi. Mudah-mudahan semua sihat eh. Ada yang baru balik umrah, ada yang tak balik umrah pun, ada yang tak sihat eh. Saya doa mudah-mudahan kita belajar Al-Quran ni jadi syifak lah. Mudah-mudahan habis kelataran tu baiklah demam. Anak saya tu pun demam, yang perempuan yang nombor dua tu. Bergila-gila. Nanti kan seorang ni dah baik, yang ni pula sambung. Sekarang ni apa ni, musim influenza Ustazah. Ah betul. Ah cucu saya satu rumah kena tu. Dia dia apa? Dia ber apa? Bersambung-sambung. Ah sambung-sambung. Kena kuarantin 6 hari dekat rumah. Kasian. Demam-demam tak turun tak? Kalau demam tak turun tu, mama suruh beli itulah. Ya. Ah kalau demam tak turun-turun, makan ubat pun tak turun, so dia akan buat test. Insya-Allah lah dah nak kurang dah. Pagi semalam demamnya, tapi bila makan ubat tu dia turun sekejap kan. Ah turun okeylah. Ha. Insya-Allah mudah-mudahan insya-Allah insya-Allah. Mudah-mudahan baik semua. Insya-Allah. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi. Khabar kak? Baik. Tengah ni komputer tengah problem sikit. Laptop. Tak apa. Tak apa tak apa. Okey je. Janji dengar suara. Guna earphone jap. Dia belajar mengaji ni suara yang penting kan. Tapi lagi bagus nampak muka. Betul. Walaupun online lagi bagus kalau bersemuka, tapi dah jauh macam mana kan. Kita mana yang boleh lah. Alhamdulillah. Okey baik. InsyaAllah pada malam ni kita akan teruskan dengan taranum yang seterusnya, iaitu taranum yang kelima eh. Dan dah habis dah. Taranum yang kelima iaitu taranum Ras. Jangan-jangan juga dibaca, tapi bila kita dengar alunan surah Al-Fatihah tadi mesti macam macam pernah dengar kan. Ha, itu raslah tu. Biasa budak-budak yang buat taranum tu kan. Ha, kalau orang dewasa ni selalunya ataupun imam-imam dia baca taranum ras ni, dia tidaklah berbeza banyak sangat hujung dia tu. Kadang hujung sama aje. Ha, tapi macam saya buat tadi tu, samalah kaedahnya seperti mana taranum-taranum yang lain sebelum ni, iaitu dengan menggunakan tiga harokat kan. Jadi kita berselang-selang lah. Tapi sebelum kita masuk pada taranum yang akan kita pelajari malam ni, sedikitlah pengenalan berkenaan dengan taranum Ras. Yang macam sebelum-sebelum ni kan, saya akan bagi sedikitlah nota ringkas lah eh. Nota ringkas berkenaan dengan taranum.
Okey, jadi malam ni untuk Taranum Ras yang mana sama juga dengan Taranum-Taranum lain yang mana dia asal daripada Parsi yang disebut sekarang ni Iran. Eh, sekarang dah tak sebut Parsi kan? Disebut Iran kan sekarang? Okey. Kemudian Taranum ni sama juga digunapakai oleh kori-kori Hijazi iaitu kori-kori Mesir dan Taranum Ras ni juga dah diubah suai. Dah diubah suai oleh kori-kori Mesir mengikut budaya mereka lah. Sama juga seperti mana dengan taranum-taranum lain. Itu pengenalan Taranum Ras. Cuma yang membezakan antara setiap taranum ni adalah dia punya sifat-sifatnya beserta dengan peranan. Beserta dengan peranan taranum tersebut yang menyebabkan bunyinya tu ada perbezaan dan kelainan. Okey, kita masuk sedikit pada sifat Taranum Ras. Yang mana kalau kita dengar dia punya getaran ras tadi kan. Bermula daripada isti'adzah tu pun kita dah nampak dah ras ini dia ada sedikit ketegasan. Kan? Bila kita baca. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ada kelembutan dia. Ada pergerakan nada dia. Burdah semua ada. Tapi ada ketegasan kat situ. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kan? Burdah. Bergerak tak? Suara tu bergerak. Tapi ada ketegasan. Jadi kita boleh sebut kat sini apa? Geraknya lembut di samping ketegasan. Ras. Geraknya lembut di samping ketegasan. Bila kita dengar alunan irama, ras tu. Kemudian dalam kelembutan tadi, bila dia tegas, dia ada sedikit kelincahan yang menyemarakkan sesuatu persembahan. Dia lincah lah, pergerakan dia tu ada. Dia hidup, tapi dalam hidup tu dia tegas. Jadi dekat situ disebut sebagai lincah. Lincah yang menyemarakkan. Selain daripada lincah ni apa kita boleh sebut? Aktif. Dia aktif, dia tak lembik. Dia lembut, tapi dia menyemarakkan. Dia aktif. Jadi Taranum Ras ini sebenarnya sesuai untuk diletakkan pada mana-mana tabaqat. Sesuai juga dengan mana-mana bentuk ayat. Nak baca dengan tabaqat yang rendah, boleh. Ikutlah pada kemampuan suara masing-masing. Nak letak pada tabaqat sederhana, boleh. Ataupun kita ni memang jenis suaranya suara jawab aja kan, suara tinggi. Maka letaklah suara tu dekat atas, dekat tempat yang tinggi. Itu tak masalah. Okay? Janji tak sumbang lah kan. Proses mempelajari taranum ni kalau sumbang tu biasa. Okay? Sebab kita baru lagi nak start belajar kan. Ini ras. Kiranya ras ni pertama kali ni semua. Ada yang pernah belajar taranum ras sebelum ni? Kalau tiba-tiba kata tak pernah belajar taranum, tiba-tiba sesat satu taranum pula. Mungkin adalah macam ikut kawan-kawan ke, tiba-tiba ada seorang kawan ni kenalkan taranum ke, tak ada . Kira ni memang orang kata first time untuk mengenali taranum ras. Nah, itulah dia yang saya boleh share pada semua. Dia ada ketegasan. Okey. Peranan pula. Kita pindah pada peranan taranum ras. Nak tahu peranan mestilah kita kena tahu daripada sifat tadi. Kita dah senaraikan sifat tadi secara ringkas. Makanya bila kita sebut gerakan lembut di samping ketegasan tu barulah kita nampak peranan taranum tu sebenarnya dia memberi semangat kepada persembahan kita. Dia tak lembik lah. Dah tegas tadi kan. Maknanya bila tegas tu, dia bukan keras, dia tegas. Tapi maknanya dia ada semangat yang kita nak tonjolkan pada taranum ni. So kena semangat lah malam ni. Kita tengok macam mana yang dikatakan semangat membaca tu. Kemudian, bila dah semangat tadi, apa lagi peranannya? Memberi satu, apa orang kata, memberi tenaga kepada taranum tu. Pergerakan dia lincah. Maknanya dia bertenaga lah. Kan? Secara tak langsung bertenaga. Kemudian memberi kepuasan juga kepada pembaca, kepada kita yang membaca dan pendengar. Kalau kena pada tempatnya, kalau sesuai dengan tabaqatnya, dengan tidak ada sumbangnya, maka dua-dua pihak ni puaslah. Kita membaca pun kita rasa sampai, kan? Yang mendengar tu pun rasa puas, puas hati gitu. Dan seperti biasa yang untuk dua akhir ni dapat menimbulkan kesenian fasaha Al-Quran tu memang semua taranum macam tu. Ada beza kita baca Quran dengan taranum dan kita baca Quran tanpa taranum. Jadi nampak kat situ kesenian. Bukanlah kata orang baca Quran tak taranum ni tak seni. Dia seni-seni cara dia lah kan. Tapi lebih menambah
menambah elok lagi bacaan Al-Quran tersebut. Kalau ada pergerakan nada tu sebenarnya cara untuk melembutkan. Cara untuk kita melembutkan bacaan. Maka sesuailah dengan makhrajnya, dengan sifat hurufnya kan. Dia blend sama-sama. Barulah cantik bacaan tu. Dan juga menimbulkan satu satu perasaan yang mana kita mengkagumi mukjizat Al-Quran. Daripada kita menyanyi-menyanyi kan, nak idolakan yang itu, nak idolakan yang ini, baik kita taranumkan ayat-ayat Al-Quran yang kita nak baca. Sebab kita kalau boleh tak nak tinggal baca Al-Quran ni hari-hari walaupun satu satu ayat. Ha, jadi bila diselangi dengan taranum tu, membuatkan kita lebih lebih bersemangat. Pula kita dapat kuasai tujuh taranum. Satu minggu ada tujuh hari, tukarlah hari-hari. Ha, kan? Sampailah kita mahir. InsyaAllah satu hari nanti akan mahir. Kalau kita sentiasa dengan irama tu, memang kita akan mahir. InsyaAllah percayalah. Tak kisahlah sumbang ke apa kan. Yang penting kita tahu dan kita kenal. Okay, itu adalah sedikit sedikit pengenalan berkenaan dengan Taranum Ras. Okay, boleh? Ada soalan untuk peranan dan apa tadi sifat Taranum Ras? So, dah bersedialah Saya kira semua dah bersedia dah untuk mempelajari Taranum Ras. Dan yang saya dah share tu ada empat surah. Kan, admin hantar empat sekali kan? Empat surah terus kan? Ha, jadi sebab surah yang akan kita baca hari ini adalah surah Al-Asr. Al-Asr. Pendek. Walaupun pendek, tapi dia punya isi kandungan tu kita nak kena perhati betul-betul. Kita selalu baca kan surah Al-Asr ni? Anak-anak lepas menghadiri majlis ilmu, mesti kena baca tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Kita pun baca lah. Lepas ni baca kena berlagu. Baca kena berlagu. Sebab dah belajar. Okey, kemudian suratul As, surah Al-Humazah, surah Al-Fil dan surah Quraisy. Jadi bila saya tengok surah tu pendek, kalau kata ada kesempatan untuk kita buat round kedua, kita jangan masuk Al-Humazah dulu. Al-Humazah tu panjang sikit. Jadi kita terus pergi pada surah Al-Fil ataupun surah Quraisy. Boleh jugalah antara dua tu sebab dia pendek sikit. Berbanding dengan surah Al-Humazah kan, memandangkan masa kita ni terhad. Saya ni tak berkira sebenarnya bab masa. Seronok aja sebab ini adalah dunia saya. Belajar Taranum ni. Sebab tu saya kalau pergi belajar mengaji balik pukul 2-3 pagi. Tapi sebab bila dah mengajar macam ni baru saya tahu ada anak kecil kan. Pukul 10 je loceng bunyi. Loceng dia sendiri. Lidah ke mana tak tahulah Taranum mak dia. Macam tu lah. Pengalaman dulu tak ada anak. Sekarang ada anak, ada anak kecil. Baru tahu macam mana. Tapi itulah dia pengorbanan kita kan. Baik yang belajar, baik yang mengajar. Kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan Allah berkatilah usaha kita insyaAllah. Panjang lebar pula saya bercakap. Okey, hari ini kita sharekan untuk satu surah yang makna surah pertama iaitu surah surah Al-Asr. Baik. Sebelum saya contohkan surah Al-Asr pada malam ni, suka saya nak ingatkan pada semua yang mana surah Al-Asr, kalau kita tengok dia punya ayat tu tak panjang, 3 je ayat dia, tak banyak. Kiranya tak sempat nak jawab lah kan. 1, 2, 3 harakat, kiranya habis satu set. Tak sempat nak buat 2 set, tak apalah. Itu satu. Yang keduanya, tengok setiap hujung ayat tu semuanya diakhiri oleh kalimah yang ada huruf mati. Huruf yang mati tu 2. Nampak? Yang pertama sad dengan ra, sad mati, ra mati. Yang kedua sin dengan ra, sin mati, ra mati. Dan yang ketiga ba dengan ra. Ba mati, ra pun mati. Jadi apa yang saya nak sampaikan sebenarnya? Huruf yang mati 2 tu nak kena bunyikan 2-2 tak? Kena bunyikan. Ni nak pesan awal-awal sebab saya takut nanti bunyinya sad aje. Wal as. Ra-nya hilang. Tu tak boleh. Yalah sebab kita nak taranum lagi macam mana ni ustazah? Kita buatlah macam gaya pun. Janji bunyi sad, janji bunyi, janji bunyi ra, jangan tak bunyi langsung. Kan? Jangan tak bunyi langsung kan jadi Piramli kan? Piramli tak bunyi langsung. Okey, kita cubalah membunyikan dia. Okey, seperti biasa insya-Allah saya akan contohkan dulu untuk malam ni surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان
Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau kita perhatikan bismillah ni, kan dia turun tak akhirnya? Turun, tapi cara dia turun tu. Dia turun tu rahim. Dia cepat. Dia separuh dulu turun rahim. Dia tak boleh bismillahirrahmanirrahim. Sama tempat turun dia, tapi cara turun dia tu terlalu jadi lembik. Kita nak dapatkan ketegasan pada gerakan ras tadi. Saya ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Him. Nanti kita terang, eh? Okay. Ayat pertama, nada menaik. Wal'asr. Naik dan mesti pastikan sok tebal, roh pun bunyi dengan tebal. Nampak roh dari bawah, tapi sebab kita nak waqaf, roh ni kena ikut baris yang ada pada huruf ain. Kenapa tak ikut sok? Sebab sok tu mati. Okay. Wal'asr. Boleh? Yang kedua, innal insana lafi khusr. Ini pun sama juga, ra ni dibaca tebal. Sedangkan sebelumnya sin, sin nipis, tapi sebab sebelum sin itu huruf kha yang berbaris dhammah, maka ra jadi tebal juga. Saya ulang. Innal insana lafi khusr. Tu harakat yang kedua mendatang. Okey, kemudian yang ketiga, jika kita punya nafas ni sampai pada ayat yang akhir, pada ayat ketiga tu, habiskan je lah. Kalau tak sampai, boleh? Boleh waqaf. Yang saya hantar rakaman tu, saya habiskan tak? Saya berhenti kan? Waqaf kat solihat. Okey, saya berhenti dekat solihat. Jangan risau, saya berhenti dulu. Jadi, bila berhenti dekat solihat tu, saya gantung juga suara. Sebab belum habis lagi sampai hujung. Okay, bunyinya illalladzina amanu wa amilussolihat. Cuma bunyi dia pada wa amilussolihat ni kiranya dia mendata juga, tapi mendata dia tu dia turun lebih sikit berbanding dengan la fi khusr. Tu tengah-tengah sikit. Solihat. Solihat tu lebih turun tempat dia berbanding dengan ayat kedua. Tapi turunnya solihat tu tak habis lagi, belum selesai. Lebih kurang macam nak kata empat harokat jadinya. Dia pecah lagi, kan? Okay. Seterusnya. Watawasaw bilhaqi watawasaw bisabru. Dia turun lebih. Maknanya dia turun habis. Sadaqallahul azim. Dia nampak simple sebab ayat pendek, terlalu pendek. Cumanya dia tak berapa nak simple bila masuk taranum. Taranum tu pula nak disatukan dengan sebutan huruf yang tepat. Jadi kat situ adalah dia punya cabaran dia. Walaupun ayat pendek, orang kata pendek-pendek cerdik. Kecil-kecil cili padi, cili api, macam itulah. Jangan pandang ayat tu pendek sebarang pendek. Jadi kita nak kena pastikan ayat yang kita baca itu pun bertepatan dengan hukum tajwidnya dan makhrajnya. Okey, boleh? Sebelum nak baca, ada nak tanya pergerakan dan perjalanan untuk harakat tadi tu? Satu persatu tu jelas tak? Harakat satu ayat pertamalah. Harakat kedua ayat yang kedua. Harakat ketiga tu, kalau ikutkan pada ayat ketiga tapi saya berhenti pada solihat, dia turun tapi tak mati lagi lagu. Faham maksud tak mati lagu? Dia turun tak habis, tak selesai lagi. Masuk pada watawasaw bisabr. Baru dia tutup habis sebab dia nak sadaqallahul azim. Begitu. Boleh? InsyaAllah. Kita belajar tadabur-tadabur ni kan. Saya bila join dengan program Quran 114 tu, banyaklah belajar daripada situ. Apa-apalah kita buat ni, sandarkan kembali kepada Allah. Apa-apa kita buat, pasti ke tak pasti ke, insyaAllah. Mudah-mudahan dengan
dengan izin Allah. Ha, macam tu barulah ada rasa ketenangan sikit. Baru kita ada rasa keyakinan boleh buat insya-Allah. Okey. Alright. Sekian peserta. Ya. Kalau tunjuk contoh kalau saudara baca apa yang akhir tu buat sadar rendah macam mana yang ketiga? Kalau nak buat ayat ketiga terus. Teruslah. Tak masalah, saya ulang sekali lagi eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Boleh? Maknanya harakat yang ketiga tu penuh pada ayat yang ketiga. Boleh. Ha, yang penting tidak mengganggulah nafas. Okey. Baik. Silakan. Boleh Bunda Hajar Rukyah? Boleh? Boleh? Okey. Terima kasih, Saza. Okey, sama. Okey, try. Okey, cuba try test. Okey, aku cuba try test. Start Ustaz. Ustaz dulu. Auzubillah. Auzubillah. Kejap eh. Bunda punya suara kejap eh. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Boleh? Tinggi sangat tak? Boleh, boleh try eh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey, boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, dia tak masuk. Bismillah, tolak sikit lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kalau bismillah lain, bismillah lain. Oh, tolak eh. Bismillah. Eh bukan bismillah, tu bawah. Bismillah la naik atas. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, cantik. Okey, nampak dah tu. Wal asr. Wal-asr. Wal-asr. Tak naik. Dia jangan wal-asr. Dia lagi. Wal-asr. Wal-asr. Tak naik. Dia masih lagi na-na. Na-na. Tobakok dia tak tepat lagi. Wal-asr. Wal-asr. Wal. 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 Wal-asr. Lagu betul. Tapi tobakok suara tak kena. Kena bunyikan wal dulu. Wal asr. Dah bunyi. Wal. Dah tapi bunyi. Bukan dekat. Bukan suara dekat. Dia kena. Wal. Sekaligus saja. Wal asr. Wal asr. Dia bukan wal asr. Nampak tak ada beza? Na. Na. Ha, tu. Wal asr. Tak naik. Tak masuk juga eh. Dia lagu masuk, tobakok suara tak kena. Tobakok tu tak masuk. Sekali Ustaz dah. Wal. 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 Bukan wal. Tu rendah. Oh. Wal. Dia kuatlah. Wal. Bukan makin kuat suara tapi kena ya cakap. Suara wal. Kena naikkan. Bukannya kuatkan volume tu. Wal. Bukan. Wal. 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 Tak naik. Tak naik dah tak boleh lah Ustaz. Na. Wal asr. Kalau saya buat sebelah-sebelah ni boleh nampak tak dia punya beza? Na. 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 Wal asr. Itu yang bawah. Oh. Wal asr. Wal asr. Oh susah juga Ustaz. Ha, tak masuk. Sebab dia ayat dia pendek kan? Pendek. Ha. Cuma kita wal, nak tahu. Dia bunyi wal asr. Wal asr dah betul. Wal asr dah betul. Cuma suara tu kena tinggi. Tak ada lenggok. Tak ada lenggok tak ada masalah. Okey, katalah tak buat lenggok. Yang pertama Bunda buat tadi na na. Ada lenggok tapi di bawah. Sekarang ni kita nak lenggok di atas. Na na. Wal asr. Dia masih kat situ. Matilah tak boleh lah. Kena latih tu.
Ha, kena cari nada yang na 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 na. Ada beza tak bila saya buat? Ah, beza. Yang tinggi tu. Wal asr. Oh, tak bila. Belum. Ha, belum. Dia tak memanjat. Okey. Tak apa, terus dulu. Nanti kita tengok. Okay. Innal insana lafi khusr. Dia bila dia dah bergerak daripada awal tu dia tak tepat, susah sikit. Ataupun kejap eh, cuba saya tukar balik nada. Mungkin bonda tak boleh nak tinggi sangat kot. Okay, saya ambil balik. Sebab tu tadi bila bonda suruh saya mula dulu, saya takut nak mula. Sebab kita nak kena follow suara masing-masing kan. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, betul dah tu. Okay. Wal asr, cuba. Wal asr. Tak naik. Wal. Ha, ni saya dah gendahkan dah nada. Wal asr. Na na. Wal asr. Tak naik juga. Tak naiklah, tak boleh okay, masih tekan. Wal. Ali tengok dengarkan kau baca. Okay. Wal asr. Wal asr. Dia jangan asr. Eh? Wal asr. Dia dekat wal tu dia lembut eh. Lembut dan dia naik tinggi. Wal. Wal. Oh, wal. Wal asr. Wal asr. Okay. Bunyi senang tapi susah. Wal asr. Tak apa. Nanti saya ulang balik. Okay. Boleh. Boleh. Teruskan. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. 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 Innal insana lafi khusr. Khusr, jangan khusr. Jangan bunyi rok balik, jangan dilantun. Innal insana lafi khusr. Oh, khusr. Okay. Innal insana lafi khusr. Ya, yeah, boleh. Illal ladhina amanu wa amilus salihat. Okay. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Masya-Allah. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okey, tak apa. Kita baru wal nak kenalan. Wal asr ya, wal betul slow, betul as tu. Kata-kata sekarang. Wal asr. Wal asr. Ah, yang itu je bonda tak naik. Ah, tak, nanti pendengarkan kau baca nanti try. Ah, kan. Wal asr. Okay. Wal asr. Bunyi macam senang. Wal asr. Tapi tapi perasan kan dia tak naik tu. Nah, perasan. Ah, dia tak jadi. Ah, dia tak tepat. Wal asr. Wal na na. Dia lepas huwa tu ada u dia dah. Wal asr. Macam tu. Wal dia macam ni. Eh? Sebutan huruf tu jelas dah. Tobakok suara wal, tak naik. Wal. Oh, tak apa. Macam, contoh macam benda buat tu. Wal. Lagi kuat. Yeah. Lagi kuat tapi dia tak naik juga. Wal asr. Tempo tak tu. Boleh, tak boleh. Okay, tapi nanti saya dengarkan kau baca. Nanti satu lagi. Cuba buat do re mi tu. Pergerakan do re mi sampai sola tidur tu. Dia tak sama setiap pergerakan bunyi dia. Tapi kalau kita buat contoh. Do re mi fa sol la si do. Katalah kita buat sampai ujung tu ada satu suara yang sama, ha, maknanya kat situ ada problem. Oh, nanti tengok do re mi. Ada tengok. Oh, contoh kan kita buat do re mi fa sol la ti do. Contoh kan? Oh, pergerakan tu semuanya berbeza. Tapi kalau kita berbeza. Buat do re mi fa sol la ti do tujuh. Ha, yang itu kita perlu check balik. Okey. Sebab dia ayat pendek, jadi yang susah nak ambil key dia tu kan. Tak nampak ha. Key yang key tak apa sikit je yang ujung tadi tu dah boleh dah. Terima kasih Saza. Nanti saya try lagi. Walaupun saya tengok kawan baca. Terima kasih. Okey, kedua tadi bonda Cik Mazwin tak silap saya. Silakan. Okay. Okay. Sila. Alhamdulillah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi husr. Ya. Illa الذina amanu wa amilu الصalihat. Ya. Watawasaw bilhaqi watawasaw bilsabr. Lagi sekali. Bawah sikit. Watawasaw. Bawah naik. Watawasaw bilhaq. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ أوكي الحمد لله صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Boleh, Bunda? Permulaan ni kita buat simple-simple je dulu. Tak payah kita nak buat melerik-lerik bagai kan. Sebab lagipun ayat tu buat kata Bunda Muni tadi, dia pendek. Lepas tu pula tak ada man alil sukun. Mat pun tak ada belakang. Dua yang dibaca dengan waqaf apa dengan mati. Tak boleh nak panjang kan. Atau jadi susah sikit lah permulaannya. Biarlah kita bersusah-susah dulu. Nanti kita bersenang-lenang pada ayat yang kemudian. Okay, okay, terima kasih Bonda. Sama. Okay, baik. Yang ketiga tadi Bonda Mariam. Silakan. Ya, dah mula dah? Dah mula dah. Berdebau. ni hujan duduk atas pokok ke semua pokok tak tahu ni Ustazah. Allah. Lama tak dengar perkataan duduk atas pokok tu. Balik Mekah dapat dia punya apa tu? Tempo dia. Tempo. Tahu. Mana tahu kan? Mana tahu? Dapat ilham. Rahmat Allah bagi. Mula cuba aje Ustazah Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ni wal-wal. Wal, jangan wal-wal. Naik sikit. Wal-asr. Wal-asr. Wal tu dia jangan wal-asr. Dia jadi turun. Wal, naik atas. Wal-asr. Wal-asr. Gitu. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Dia jadi nipis. Nipis ke tebal tu sebenarnya? Raw tu. Raw tu patut dia tebal. Bunyi khusr jadi nipis. Khusr. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Okey, satu lagi saya nampak dekat sa, jangan tekan, jangan sa, nanti dia jadi keras. Sa tu turun untuk bagi dia lembut. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Sekali lagi. Innal insana lafi khusr. Khusr. Lafi khusr. Lembut sikit. Lafi khusr. Lafi khusr. Ya, boleh.
illa allazina amanu wa amilus solihat. Illa allazina amanu wa amilus solihat. Ya, macam tu. Cuba sekali lagi. Illa allazina amanu wa amilus solihat. Wa amilus solihat. Wa amilus solihat. Boleh. Wa tawassaw bil haqq. Watawassaw bis-sabr. Ha, yang ini dia tak mau turun pokok. Watawassaw bil-haqq watawassaw bis-sabr. Ha, turun sikit. Watawassaw bil-haqq watawassaw bis-sabr. Ha, boleh. Turun sikitlah. Tapi dia tak turun sepenuhnya lagi tu. Dia suka dua kata je. Dia tak turun habis lagi. Dia tak berani nak turun betul-betul kan. Dia tak berani nak turun. Takut dia kejar rimau nanti. Kat Mokah tak ada rimau. Okay, Wanda. Okay, terima kasih Saza. Ha, kita cubalah mana yang kita mampu dulu kan. Nak menang. Dia mampu Saza. Tak apa. Kita nak tahu jalan ni kan. Kita, kalau kita berjalan bawa kereta, jalan tu pertama kali kita lalu. Kali kedua tu belum tentu kita ingat. Lupa. Satu kali lalu kat jalan tu kau kena ingat. Itu untung kadang-kadang dia tiba-tiba lupa juga. Lost. Sama juga macam kita baca Quran ni kan, baca dengan Taranum ni. Kena ulang banyak kali. Ha, kan. Ini baru ulang banyak kali. Ini baru minggu pertama, relax. Tak apa. Okay. Senyum selalu buat kata Kak Wan tadi kan. Senyum selalu. Salah pun senyum Ustazah, tak apa. Orang rezeki. Orang rezeki betul. Alhamdulillah. Okay, terima kasih Wanda. Okey, Bunda Aminah silakan. Saya baca. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wal 'ashr. Bunyi sikit lagi ra dia. Wal 'ashr. Wal 'ashr. Ya. Innal insana lafi husr. Ya. Illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Allah. Wa tawassaw bil haqq. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Masya Allah, Masya Allah. Terbaik untuk minggu pertama. Okay. Okay. Terima kasih Saza. Sama-sama. Terima kasih banyak Bunda. Okay. Jadi ya? Jadi ke? Insya Allah jadi. Nanti lepas ni kita mendaki lagi satu tingkat untuk kita pergi dekat pergerakan burdah pula. Kat sini memang tak banyak burdah ni pun. Okay, terima kasih. Okay, dan boleh nampak lah kiranya Bunda. Nampak. Tak apa, nampak walaupun bayangan. Nampak sikit-sikit. Nampak sikit tak apa, boleh. Okey, baik, terima kasih Bunda. Sama Ustazah. Okey. Lepas Bunda tadi saya sebut nama siapa eh? Rasa Bunda Hasnah. Betul, Bunda Hasnah. Ustazah. Ya? Ustazah, tak apa Ustazah. Istiadah boleh beres. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tinggi tak? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wal'asr. Ya. Innal insana lafi usr. Lafi khusr. Khusr. Innal insana lafi usr. Okay, khusr. Sin nipis dulu, ra tebalkan. Khusr. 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 Ah, dia kena nipis betul sin, ra baru tebal. Lagi sekali. Innal insana lafi khusr. Tak bunyi sangat ra. Khusr. Khusr. Ah, tebalkan. Tapi bila nak bunyi ra tebal, sin tu jadi macam sa pula. Khusr. Jangan sa. Khusr. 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 Ah, tolak betul-betul ra. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Boleh, cuma dia tak berapa jelas ra tu sebab dia ada apa nama ra ni, takrir kan, khusr. Khusr. Ha, khusr. Ha, tu jelas khusr. Khusr. Ha, tapi jangan terlebih pula, jangan khusr. Khusr. Boleh. Fokusnya pada sin dulu. Khus. Jangan muncung. Khusru. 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 Okay. Boleh? Illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasau bilhaqi wa tawasau bisabr. Dia tak turun. Kalau dia tak turun, pertengahan tadi tu kot mungkin dia keras sikit. Illallazina amanu wa amilussolihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bissabr. Masa bila dia turun? Wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bis-sabr. Baru dapat harakat yang ketiga. Cuba sekali. Innallazina amanu wa amilussolihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bis-sabr. Baru dia turun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Boleh, Bunda? Alhamdulillah. Okey, baik. Terima kasih sama. Okey, Bunda Hajar Rukiah rasanya. Bunda Rukiah, lepas tu Kak Wan, lepas tu baru Kak. Tak. Lepas tu Milia dulu. Lepas tu baru Kak. Azlina. Tadi terkeluar tadi. Line okey ke tak? Sekarang okey. Tadi tak. Okey, alright. Okey. Tak apa. Relax dulu kejap lagi. Okey, Bunda Rukiah silakan. Tolong Ustazah ya, saya tak pandai ni. Ya Allah, silakan. A'udzu billahi minasy syaitan. Jadi Ustazah cuba. Betul tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, boleh. Wal 'asr. Ya. Innal insana la
fi khusr. Kho, jelaskan sikit. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi. Kenapa dia tak jumpa kelembutan dekat in tu? Dia bukan innal insana, dia tegak aje kat situ kan? Dia ada pergerakan turun. Innal insana. Nampak tak dekat ikhfa tu? Insana lafi khusr. Oh, dekat ifa dia insya-Allah. Yeah. Innal insana. Ah, dekat in tu jangan kosong, jangan insa, bukan. In. Oh, macam mana ustazah? Tak ada kosong macam mana? Tak faham. Okey, bonda buat tadi begini. Dekat ifa tu innal in se, dia tegak aje. In. Bonda buat tegak. Kita nak in. Nampak tak? Oh, ada tokoh, ada burdah dia. Kena ada lah, kalau tak ada nanti dia tegak. In. Ah, kita nak mengelakkan daripada kekerasan tu. Ah, okey okey okey. Innal in. In sana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Ya, boleh. Illa alladhi. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Illa alladhina amanu. Illa alladhina. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wa amilu salihat. Wa amilu salihat. Ha, baru dia pergi dekat harakat yang ketiga. Tapi harakat ketiga yang dia tak habis lagi. Sebab nak berhenti kan? Cuba lagi sekali. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Cantik. Teruskan. Tutup. Wa tawasaw bilhaq. Watawa, dia memanjat dari bawah. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Alhamdulillah, sadaqallah. Shana. Sadaqallahul azim. Ah, bolehlah tu. Mula jadi kuliah tu. Lama lembutlah dia. Itulah. Hmm. Terima kasih Azazah. Kali pertama kan? Sama. Memang. Kan, dia macam apa? Saya belajar juga tapi tak pandai-pandai yang Ros ni. Tapi boleh tu insyaAllah. Boleh. Itulah. Anda berhenti lagi lah ni insyaAllah. InsyaAllah. Okey. Terima kasih Azazah. Sama. Okey Kak Wan eh. Silakan Kak Wan. Kak Wan senyum dulu baru baca. Ustazah mulakan Ustazah. Boleh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tinggi sangat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tak jadi. Mungkin tinggi sangat. Saya tukar sikit. Saya tukar kaki. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Rajim tu tolak sikit lagi kawan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tolak atas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nanti bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh? Wal asr. Ya. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Tebal ya, roh. Lafi lembut. Lafi khusra. Khusra. Cuma dia terlebih khusra. Jadi roh. Roh tak boleh. Khusra. Khusra. Ha, gitu je. Innal insana lafi khusra. Tak bunyi pula roh. Lafi tu dia jadi berubah sikit. Innal insana lafi. Dia kena naik. La fi khusr. Innal insana la fi khusr. Ha, boleh? Fi khusr. Okey. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ah, ya, masya-Allah. Kak Wan memang memang nak dah setting nak baca untuk penuh lah eh. Yang nombor 3. Boleh. Ah, yang penting pergerakan nada tu dia tetap turun. Kalau dia tergantung, dia kena ulang balik. Tapi sebab dah turun tak ada yang ulang balik. Boleh dah tu Kak Wan, cantik dah tu. Untuk permulaan kan. Ni first time kan Ros? Bila ikut ustazah boleh aja, bila seorang-seorang tu ke laut. Biasalah tu, kita baru nak kenal ni macam itulah. Alhamdulillah boleh lah tu. Nampaklah dia punya rangka Ros tu macam mana kan, untuk dia. Untuk kita mengenal betul-betul dan mahir tu memang kita nak kena ikut, kena tiru. Dia specialnya belajar taranum ni kan. Kita punya pendengaran nak kena tajam. Lepas tu kita nak buat tu, nak kena fokus betul-betul. Dia punya pergerakan nada naik ada berapa kali, turun berapa kali. Benda-benda macam tu yang halus tu yang sebenarnya. Yang menentukan kita boleh buat betul-betul ke. Alright. Terima kasih. Terima kasih Ustazah. Sama. Okay, Milia silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تو بسم الله الرحمن الرحيم. Itu adalah lawan pada a'udzubillah yang Milia buat tadi. Kamu buat tadi? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kan? Bismillah. Itu lawan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Cantik. Wal'asr. Ya. Innal insana lafi khusr. Sama dengan wal asr. Innal insana lafi khusr. Sekali. Innal insana lafi khusr. Tak kena.
Dekat sa tu dia sumbang. Innal insana lafi khusr. Innal insana. Sa bukan. Bukan sa. Sana. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Boleh? Illa alladhina amanu wa'amilussalihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bissabr. Okay, boleh. Cuba Emilia berhenti sekejap dekat solihat tu. Buat dua kali buat macam tadi. Tapi versi yang kedua adalah waqaf pada solihat. Cuba. Illa allazina amanu wa'amilus solihat. Illa allazina amanu وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Dia jadi sumbang. Dia punya pergerakan nada tu tak tepat. Mana? إِلَّا الَّذِينَ. Lagu tu betul. Lagu tu betul. Cuba tengok balik. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. S-salihat. Okay, boleh? Dia jadi sumbang. Watawa. Dia berubah sikit, nampak tak? Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Okay, masya-Allah, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Emilia buat tadi tu sebenarnya betul dah lagunya tu. Cuma nak bagi betul-betul tepat tabaqat dia. Sebab tu saya suruh ulang berhenti dekat solihat. Sebab bila panjang tadi tengah-tengah tu tak ada yang tak kena. Kat mana? Tapi hujung dah betul. Okay. Apa nak menyesuaikan tu kan? Mula-mula memang macam tu. Okay, terima kasih Emilia. Sama. Okay. Tu dah bersedia dah. Dah tahu dah siapa nak kena baca apa ni. Apa lagi yang last kali? Masya-Allah. Okey, silakan Kak Azlina. Cuba rasanya sebab ni first Ros. Tak apa, jangan risau, semua orang first Ros. Sama-sama mulalah dulu. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بو. دو. Tidak yakin. Betul tu. Cuma ya rahim tu hujung tu dia ada pergerakan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. بسم الله الرحمن الرحيم. Cantik. والعصر. Hai, pergi mana? Nombor satu naik. والعصر. Sudah jadi. والعصر. Betul. Tapi jangan muncung eh. Muncung. والعصر. Yelah, mentang-mentang hurufnya tebal. So, tebal. Roh kena tebal. So, tebalnya bunyi huruf tu bukan bergantung pada muncung bibir. Tapi sebab sifat sad tu kan. Wal-asr. Wal-asr. Boleh. Inna
Innal insa. Ini gimana Ustazah? Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Nah, hujung tu dah hampir dah. Cuma ada sebutan sin dengan roh tu kan. Cuma dekat sa jangan kosong. Jangan tegak. Innal insana. Tak ada lembut kat situ. Lafi naik balik. Tapi naik dalam keadaan lembut. Lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Tolak suara tu ke atas. Lafi. Lafi khusr. Bukan. Lafi. Itu bawah. Lafi. Lafi khusr. Baik-baik. Jangan khusr. Khusr. Kaf nanti. Kho. Lafi khusr. Lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Tak mau naik. Kena naik. Lafi. Gelap kat Selina ni comel nak. Lafi. Sebab tahu tak jadi Ustazah. Apa tu gelap? Saya bukan gelap dengan akak tau. Sebab akak gelap, saya gelap lah. Masya Allah. Tak boleh serius, saya lain jadi. Nanti innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Ha, bila dia potong naik lafi tu. Ra kena bunyi lafi khusr. Lafi khusr. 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 Ha, kena bunyi Ustazah nanti belajar. Ha, tapi kena betulkan eh. Sin ha, yang hujung. Lafi khusr. Khusr. Kho betul sikit. Jangan jadi kaf. Sin tu jangan muncul. Roh kena tebal. Okay. Roh tebal. Okay. Boleh? Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ayuh. Boleh? Yang tu comel. Hok tu comel dah. Alhamdulillah. Wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabr. Cuma dia punya suat tu kurang tebal. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Turunkan wa tawassaw bis sabr. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Boleh. Alhamdulillah. Sadaqallahulazim. Lafi khusr. Ah, jangan lafi khusr. Telinga saya sikit. Telinga saya macam telinga tikus. Huruf kok susah nak sebut. Ingat arwah bapak mentu saya. Dia cakap apa tahu menantu dia ni telinga tikus. Saya tanyalah dia bapak mentu saya. Ya, telinga tikus tu apa? Pantang dengar sikit salah. Nah, tu telinga tikus. Saya pun tak tahu. Sampai sekarang panggil telinga tikus. Minta maaf lah kak. Terdengar pula bisikan tu kan. Kena betulkan kho. Okey. Betul. Tak ada masalah. Kan? Kho tu sebab dia kena bunyi angin. Kalau kita baca kus. Bermakna huruf kho tu dia berubah macam nak jadi kaf. Huruf kaf. Betul. Jadi macam seolah-olah dia tertahan. Sedangkan kho itu dia terlepas. Betul. Okay. Tak apalah. Tak apa. Ini biasa. Apa sebab? Sebab kita dah fokus dekat lagu tadi, aku tak dapat lagu ni tu. Ah, betul. Lain yang lain. Nah, tu biasa. Okey. Eh, jangan putus asa. Baru okay, minggu boleh. Pertama. Macam merancangkan realiti pula. Baru minggu pertama. Saya terkeluar lagi malam. Kasih Ustazah. Terima banyak kak. Bau gia satu Ustazah. Apa dia? Bau gia satu. Oh, gia satu. Tu tersungguh-sungguh tu lah. Kalau gia lima, terus jalan tu. Kalau gia lima, kena surah Ar-Rahman dah. Tak boleh lah, tak main surah Al-Asr. Gia satu dah lepas-lepas. Tapi macam saya cakap tadi, walaupun surah tu pendek, nampak tak? Dia ambil masa yang lama. Kita nak menyesuaikan lagu tu dengan surah-surah yang pendek macam ni. Sebutan hurufnya lagi tu. Berat ni surah Al-Asr. Makna dia pun berat. Nak cerita pasal masa. Allahu Akbar.
kita lah, tak ada cakap orang lain, kita tuding jari kat kita kan. Semua nak lambat. Semayang lambat. Apa, semua lambat lah. Ha, kan? Teguran. Taranum pun nak lambat ni. Saya ada tua pun nak taranum. Tak apa. Dia yang kata terlambat tu bila dia tak mula-mula. Bila dah mula tak lambat lah mula. Ini kira dah lambat lah ni. Nanam siri dah baru nak mula. Aduh. Allahuakbar. Tak apa, motivasi kita walaupun ya. 6 siri, walaupun 7 siri, tapi kita dah mula tu, kita doa jangan jangan berhenti. Tu je syarat dia. Kita dah lambat kan? Kita dah tahu kita lambat, tiba-tiba jangan give up, jangan give up. Jangan give up tu je. Bila berhenti tak boleh teruskan misi. Doalah Allahumma rizqna istiqamah. Kan? Kita belajar walaupun sikit, tapi yang penting terus. Jangan kita belajar banyak lepas tu besok dah berhenti. Setuju. Kan? Macam tu. Alhamdulillah. Okey, saya kira lebih kurang 15 minit masa yang ada ni. Kita tengok sikit lah. Mungkin ada beberapa surah. Ada satu surah lagi yang kita boleh baca. Tak dapat semua baca, kita ambil sebahagian dulu. Nanti sebahagian lagi mungkin boleh sambung untuk minggu depan pada surah yang ini. Okey, saya ni pula pada surah seterusnya. Yang ini siapa willing nak baca silakan. Kita ambil surah Al-Fil. Pendek je, 5 ayat je. Je, 5 ayat je, Taza. Je. Ni siapa yang offer lagi nak baca? Nak try boleh? Boleh. Ni ayat ni panjang sikit. Manalah tahu jadi. Panjang lagi ke laut maksudnya. Suara berdari. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sikit lagi dekat la tu naik. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dekat la tak naik. Dekat naik. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak naik. Belum naik. La tu kena naik. Dia jangan sama. Dia tolak dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kurang naik dekat la. Tadi mula-mula tadi buat jadi. Bismillah. Naik panjat la. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tu boleh lah, cuma dia tak naik ikut yang macam bismillah. Tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba jadi. Itulah sorak-sorak dan ha. Sebab tu kena ulang banyak kali. Dalam ulang-ulang okay. Tu tiba-tiba ada. Raya Ustaz Zahid, alam taruh. Alam taruh kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ini tak naik dia. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidaklah naik. Tak naik. Dia kena na. Sebab dia naik dekat alam tu kan. Alam tara kaifa. Bukan, keseluruhan pada nada harakat satu tu tinggi. Na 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 na. Lain kan? Betul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Belum sampai. Belum naik. Alam tarokai. Dia bukan alam. Dia tak mau turun. Alam. Oh. Dia macam mana alam? Alam tarokai. Alam tarokai. Tak kena dia. Na. Itu bawa. Na. Alam tarokai. Fafa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Okay, teruskan, teruskan dulu. Tak apa-apa masuk lagi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Saya cuba rendahkan suara saya. Alam yaj'al. Alam yaj'al kaidahum. Tak masuk. Sekejap, sekejap. Alam tara kaifa fa... Tak boleh. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Dia tetap kena naik. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Cuba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Fi tadlil. Jangan lantun. Fi tadlil. Ya. Yeah. Wa arsala alaihim tayran ababil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Turun. Wa arsala alaihim tayran ababil. Dia jadi sumbang kat sini sebab permulaan satu dan dua tadi kita dah buat yang rendah. Jadi pada harakat tiga dia kena turun. Kalau tak nanti dia tak seimbang. Wa arsala alaihim tayran ababil. Okey, terus. Tarmihim bihijab. Satu balik naik. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Dengung, dengung. Tarmihim bi, dengung dulu. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Min sijjil. Min sijjil. Tu hampir, naik juga lah tu. Faja'alahum ka'asfim mak. Sadaqallahul azim. Kasih Ustazah. Oh ni kena naik. Boleh, boleh tu boleh tapi kena tengok balik nanti betul-betul. Okey. Oh, dia kena start gini eh. A'udzu billah kena cari tu. Okey okey. Eh? Kena berlatih lagi tu. Insya-Allah. Insya-Allah. Masih Ustazah. Okey banyak. Sadaqallahul azim. Okey, baik. Kemudian tadi siapa yang kedua tadi? Bonda Cik Mazwin. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka buka bi ashabil fil. Allah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sekali lagi. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Okey. Wa arsala alaihim tayran ababil. Ya. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Allah. Waja'alahum ka'asfim ma'kul. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Dia dah dapat rentak mula-mula tadi. So yang kedua ni dia dah mudah lah kan? Dah nampak jalan. Okay. Terima kasih banyak Bunda. Okay, terima kasih Ustazah. Sama-sama. Okay, silakan Bunda. Bunda Aminah. Bunda Mariam dulu. Sorry, sorry. Minta maaf. Salah. Silakan. Okay.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi tadi saya dah pegang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jadi dia punya lawan dia Bismillahirrahmanirrahim. Itu suara bonda yang sepatutnya, yang tepatnya. Ya, boleh. Dia tak payah mula. Bismillah tu kena follow macam saya buat tadi. Itu adalah pasangan suara dia. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim tak turun habis. Kena turun habis. Bismillahirrahmanirrahim. Suara saya tak ada suara tinggi, tak ada suara rendah tu, suara tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Jangan sama hujung dia. Fi tadlil. Itu turun. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Jangan sama. Pergerakan itu ada turun naik. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Itu satu. Fi tadlil. Turun pula dia. Boleh cuba buat tegak aje. Tak ada burdah. Fi tadlil. Itu tak tegak. Itu dia ke bawah. Tadlil. Tegak aje. Tadlil. Hampirlah tu. Dia cuma mencari tapi tak jumpa jalan lagi kan. Wa arsala alaihim tayran ababil. Arsala alaihim tayran ababil. Dia tak turun habis. Bunda-bunda kejap. Sebab apa tak turun habis? Sebab dah terlalu rendah. Sebab tu tadi saya mulakan a'udzubillah tu jangan. A'udzubillah. Dia kena tinggi lagi tapi bonda tak boleh tinggi. Jadi tak ada pilihan lah kan. Jadi yang ini turunkan betul-betul suara tu.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Turun habis. Disumbanglah. Disumbanglah. Ababi. Boleh bawa lagi tak? Bil. Toyron ababi. Tar. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Ah, sijjil tak turun. Tarmihim bihijaratim min sijjil. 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 Ah, cuba lagi sekali. Tarmihim bihijaratim min sijjil. Okay. Waja'alahum ka'asfim ma'kul. Waja'alahum ka'asfim ma'kul. Ha, sebenarnya ada, cuma tak jumpa je. Cuba lagi sekali. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Tak apa, nanti kita cari lagi nada yang bersesuaian. Dia tersembunyi, nanti cari. Dia macam gini, teranum ni. Kalau kita punya suara tak boleh rendah sangat, bermakna isti'adah dengan basmalah jangan buat rendah. Kena tinggi sikit. Tapi kadang kemampuan suara kita nak tinggi tak boleh. Bila tinggi tak boleh, rendah pun tak boleh. Dia jadi satu masalah lah. Kita kena pilih salah satu. Ha, gitu. Maknanya nak kena buat betul-betul kalau tak boleh rendah, cuba yang tinggi. Tak boleh tinggi, cuba yang rendah. Tapi jangan sampai dua-dua. Kalau dua-dua tak boleh, tu jadi susah sikit nak cari dia punya pertengahan nada. Okay, tak apa. Kita cuba lagi nanti. Cuba lagi, Ustazah. InsyaAllah, insyaAllah. Okay, terima kasih, Bunda. Terima kasih, Ustazah. Apa orang lagi yang belum dapat baca? Bunda Aminah. Boleh baca dulu. Silakan. Senyap je lagi sekecil tu. Tak bunyi loceng. Terus je lah. Sekejap. Dah halang-halang kan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ يا تنتي. ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ يا. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. أوكي. أرميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول صعبًا فجعلهم كعصف فَمَأْكُول صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Boleh, insyaAllah. Terima kasih, Saza. Sama. Okey, silakan Bunda Rukia. Okey, Saza, saya cuba. Ya, boleh, boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Cuba dekatkan mikrofon dekat mulut. Macam tak dengar lah, makin slow. Yang lain dengar tak suara? Kenapa tak? Makin slow. Oh ya ke? Jauh suara dia. Jauh sangat. Okey. Okay, macam clear. Tak sudi je, tak dengar. Makin jauh. Dengar. Tadi ada call masuk ke? Oh, ada tadi ada call masuk.
Dia kalau ada call masuk, dia kadang-kadang memang dia akan kacau dekat dekat sound. So? Jauh sangat bunyi dia. Ataupun benda keluar balik, masuk balik. Okey. Tak apa, bagi orang lain dulu lah, Cik. Okey. Benda Hasnah, silakan. Benda Haji Hasnah. Cuba, Ustazah. Okay, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, takut jadi jerga. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali. Bismillahirrahmanirrahim. La jangan turun. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kaidahum fi tadlil. Tu dia. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Nampak dah tu dia punya rangka-rangka ros. Nanti kita cuba gerakkan bulan nada dia minggu depan. Terima kasih bonda. Terima kasih Ustazah. Dah okey dah bonda ajar rukyah tadi? Okey, boleh dengar suara saya? Barulah jelas. Oh, diganggu ya. Dia kalau ada call masuk je dia akan slow. Itulah anak saya tadi call, saya tertunggu dulu. Okay. InsyaAllah ya. Alright. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. Masya-Allah. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Saya nak buat pusingan habiskan juga baru nampak dia punya pergerakan perjalanan tu kan. Alhamdulillah, terima kasih. Sama. Okey, silakan siapa? Hilang. Emilia hilang. Kenalah Kak Azlina cover. Yuhuu. Kak Azlina. Sekejap Ustazah. Terkejut. Nama dia seru. Konor lah ganti kan. Emilia ni terkeluar. Okay lah cuba. Okay.
Ingat tak kena tak malam ni? Eh, kau no. Kena minggu depan. Dah lah nak habiskan. Oh, patutlah. Okay lah. Eh, kejap. Kak Wan dah ke belum? Ha, bagi orang lain belum pun tak apa. Ha, lupalah ha. Saya. Kak Wan belum. Kak Wan belum kan? Ha, bagi Kak Wan dulu. Okey je. Dah ya. Okey. Bagi Kak Wan je dulu. Kak Wan dulu. Okey, selamat kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Okay. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نايس كيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Yeah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi taklil. Ayuh. Wa arsala 'alaihim tayran ababi. Okey. Tarmihim tarmihim bihijaratin min sijil. Sijil naik sikit. Min sijil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Ya. Yeah. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Kak Wan. Maaf Kak Wan. Perasaan mungkin sebab kita berpusingan. Eh dah baca belum. Okey, tak terselamat juga Kak Azina. Terima kasih. Sama. Dah habis ke kakak-kakak lain? Habis dah. Habis dah. Masuk terus rasanya lain tak okey dah tu. Okey. Cuba. Duduk dia diam. Duduk dia diam. Kucing. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabb buka bi ashabil fi falasnya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fi alam tara kaifa fa'ala jangan turun kai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil boleh alam yaj'al kaidahum alam yaj'al kaidahum fi tadlil alam yaj'al kaidahum fi tadlil fi tadlil fi tadlil ya wa arsala 'alai wa arsala 'alaihim طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ Ya, boleh. Faja'alahum ka'asfim ma'kul.
Betul ke? Okey, masya-Allah. Betul lah tu. Ya. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Terima kasih banyak kepada sama. Selamat baca. Kalau tak nak kena baca balik minggu depan. Tak apa, okey je. Ah, okey je. Okey. Okay. Kita tu nak baca lagi sekali surah Al-Fil. Boleh, insya-Allah. Alhamdulillah. Okey, terima kasih banyak kak. Alhamdulillah. Sama. Untuk minggu pertama, alhamdulillah dapat kita baca dua surah. Surah Al-Asr dengan surah Al-Fil. Jadi insya-Allah nanti minggu depan kita akan sambunglah surah Al-Humazah. Surah Al-Humazah pun walaupun dia panjang 9 ayat tu kita dapat lebih kurang 3 set. Belakang tu semua pendek-pendek. Afidah, Hutamah, Akhladah, Muqadah. Macam mana tu? Ha, kita gayakan tengok pada rakaman tu macam mana nanti. Lepas tu kita buatlah seorang-seorang macam biasa. InsyaAllah. Okay? Alhamdulillah. Tahniah untuk minggu pertama boleh buat, boleh merangka. Walaupun kadang-kadang dia pergi ke laut tapi taklah dalam. Tidak sampai ke dalam. Boleh berenang lagi. Renang ke tepi. Alhamdulillah. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Kita tutup dan tangguhkan dulu kelas kita dengan bacaan doa. Sadaqallahul azim. وَبَلَّغَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَهَذَا تَنْزِيلٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ رَبَّنَا آمَنَّا بِمَا أَنْزَلْتَ وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله والعصر. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih.